roti bakar guys. Hungry in the house, hungry in the house. Also from the house, also hungry. Wohen Allah. Pegopa. Lapa. Ika rasa baik kita berdoa, mesti makanan akan datang. Lah. Ya Allah. Allah semanahim. Bukan. Ika rasa Ika dapat hidayah. Ika dapat rasa. Sekejap hidayah. Oh. Hungry in the house, hungry in the house. This is from NZ Crunchies. Ini adalah cheese primo. Kepada yang suka cheesy-cheesy, boleh ambil cheesy primo. Siapa suka coklat-coklat, boleh ambil coklat supreme. Siapa suka milky matcha, boleh ambil milky matcha. chicken floss. Yes. Kali ni roti chicken floss kan? Yeah. This one is her favorite. Yes. My favorite too. Salted egg. Golden salted egg. Yes. This one, pagapa. This is Korean barbecue. How you like that? Jeng-jeng-jeng-jeng-jeng-jeng. Jadi kita akan bagi tahu later. This is super surprise friends in Malaysia. Kita mari rasa Korea. Okay, kita mula dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah. Dia macam rasa smoky-smoky. Rasa macam dalam dekat Korea. Makanan Korea kan dia jenis macam-macam nak cakap kan? Dia macam ada terbakar-terbakar. Bukan? Yes, spicy, kan? Spicy, yes. Once dah makan, dah tak? Dan untuk pengetahuan semua, Korea BBQ ni dikeluarkan awal tahun 2020. Bakar. Malaysia ni, orang kata breakfast mesti nasi lemak mahupun roti bakar. Tak kira waktu. Take both colour. Nampak, kalau tengok mula-mula nampak macam bacon kan? Dia macam nampak macam bacon. Oh, gua punya harga. Dia dah terus sampai ke taste bud. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Guys, seperti mana kita makan roti bakar yang ada mentega. Kan mentega dia macam masing-masing manis-manis tu kan? Inilah dia. Oh, tentu sekali. Inilah dia. Rasa roti bakar. Yang sebiji macam roti bakar. Cuma dia crunchy je. Sangat sedap. Saya tak boleh stop. So, perisa roti bakar ini adalah snack. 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 Snack pertama yang dia ada di Malaysia. Tahniah NZ Crunchies. Snack limited edition kepada sesiapa yang cepat mendapatkannya. Bagaimana anda dah dapat? Anda tulis komen nak dash clump. Nanti agent akan cari anda semua. Kalau anda mahu jadi agent, just click di bio di Instagram with viral crunchies. Yeah. Yeah. This is so nice. Terus rasa macam nak minum kopi ah. Kan best kalau ada kopi. Ya Allah. Ada kopi. Ada sugar. Kan rasa macam nak mango lah.